Halo, assalamualaikum. Nama kita Musa, nah. Musa, Musa. Nama saya Cik Musa. Saya nak tanya, nak awak internet awak gena eh? Awak gena. Hak ni bukan nombor, nombor bukan nombor kita. Hak ni hak nombor bos kita. Kita pekerja dia. Nombor cik apa? Nama kita. Nama kita nombor Musa. Hak ni hak nombor kita dah, tapi kita daftar atas nama bos kita. Cik nak buat yang mana? Internet yang mana? Hak kita, kita nak buat hak boleh main internet, hak boleh hak boleh buka YouTube jual kabur. Okey, cik ni tak cik untuk pipik, pipik, pipik. Pipik tu nombor-nombor top up lah. Macam nombor yang boleh top up ni. Okey, kap. Kita ada dua, satu harian, satu mingguan. Okey, kita nak buat hak boleh buat satu bulan, boleh buka YouTube. Yang satu bulan tak ada encik, yang seminggu dengan sehari ada. Tu nak buat gena eh? Okey, nak buat macam mana, encik kena Apa? Tai apa ni cik? Tulis SMS. Tulis. Tulis. Oh, kita udah berapa nak pergi gena kecek kalau lumpur nah. Sorry. Okey okey. Tak apa. Okey. Bro. Bro, dia sini. Broadband. Broadband. Ya betul broadband. Ejen gena eh? Ha, star nak ambil pen nak tulis star. Eh, mana kan awak sepen lah. Tolong aku tepuk awak jawab kabur mu ni ha. Haa, nak tulis kena. Hello, cik nak tulis. Haa, cepat sikit. Cik tulis B. B? B and R. B, B R? B R, O. O. A. A, okay. D. D. B. B. A, A, N, D. Okey, bagai dah ni patut tu bagai nak eh? Eh? Apa dia? Tak apa nak jelas lah suara. Okey, macam ni, macam ni. Saya ulang eh, cik sema. Okey, semak. B, mula-mula huruf B. Haa. R. Okey, okey, cepat, cakap-cepat sikit. Okey, B, R, O, E, D, B, A, N, D. Haa. Broadband, semua orang besar dah cik. Oh, okey. Lepas tu jarak. Kita nak buat, jarak kita nak buat sehari ke seminggu. Jarak tu siapa eh, tak kenal eh. Tak, bukan macam space tau, jarak. Sengkeh ke? Sengkang ya. Oh, tak buat jarak, kita orang tak kenal je. Hak seminggu apa ya? Apa kau? Seminggu 18. 18 kau? 5 ringgit. 18 kau lah? 18 ringgit. 18 ya lah, duit Malaysia lah. Duit Malaysia. Okey. Hak tu, hak tu. Yang seminggu punya ya? Okey. Okey, kalau seminggu punya, cik tulis W, E. W? E. E? Lepas tu E lagi. E lagi? Dia 2 E lah. Dua E. Lepas tu K. L. Y. Wah, Willy. Wiki. Willy. Dia dah sebut dia Wiki. Okey. Kap, kap, ru, dah kap. K-L-Y. Okey, lepas tu buat gana eh, atas kot siapa eh? Yang Wiki ni tu pun besar tau cik. Lepas tu, dia hantar kat nombor 2-8-8-8-2. Okey. Kap. 3 kali 8 ya. Okey, kap. Okey, boleh ya, cik? Okey, lepas tu atas ke tu tak ada lah. Okey, lepas hantar ke 2-8-8-8-2 ni nanti cik akan dapat SMS tau lepas sekolah. Cik kena balas, baca SMS tu. Cik ikut je apa SMS tu tulis. Dia suruh balas broadband yes tau. Okey. Terima kasih lah. Okey, sawadee kap. Terima kasih.